ربي وحسنيك قومي صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين. Nama saya Ustaz Don. Saya terkenal dalam rancangan 30 minit Ustaz Don. Ah ya, yeah, okey. Tak dengar tapi bolehlah tunjuk. Tarikh lahir saya pada 28/7/1971. Sekarang umur saya 40, nak masuk 48 tahun. Tempoh berkhidmat di KBSP 27 tahun. Aha. 27 tahun. Makanan kegemaran. Sekarang di mana? Sekarang di KLSP Johor Bahru, JB. Pernah di Petaling Jaya selama 4 tahun, 2003-2006. Makanan kegemaran di pun goreng plus sayur dia baby kailan goreng. Bihun goreng? Bihun goreng plus sayur kailan goreng. Okey. Okay. Hobi saya merekod program Ustaz Don. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.